Saya duduk tepi, saya kata lah hati, ribeh muka aku, kubur-kubur tu lagi. Kok dia nak tuan-tuan, Taik Ketum Pon Minat. Sungguh, ha? Saya tak mohong, ha? Saya nak mohong pas saya ustaz. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu. Saya pergi dengar Habib Syekh tu, hak sebelah saya, empat orang geng Kuala Nerang. Ni kami mai Kuala Nerang, ni ada Kuala Nerang. Aku tak tahu Kuala Nerang. Dia tak faham. Saya duduk sebelah, kita baru kahwin tu. Ciwi lah. Ya. Dia heret macam belangkah waktu tu. Duk. Dengar-dengar Habib Syekh tu bunyi. Zaharan dinul mu'ayyad bi'zuhurin Hadi Ahmad. Geng Kuala Nerang. Bunyi dah, bunyi dah, bunyi dah. YaHanana, YaHanana, YaHanana. YaHanana bi Muhammad zalikal fadlu min Allah. Allah YaHanana. Geng Kuala Nerang, empat orang buka korban. YaHanana daripada Allah. Dia pusing macam helikopter. YaHanana, YaHanana. Saya duduk tepi, saya kata lah hati, ribeh muka aku, kubur-kubur tu lagi. Kan? Relax tu dah lah. Dah dah merah. YaHanana. Kita kata ribeh muka aku, kubur-kubur tu. Yang tengok. Habis-habis dia waktu turun serban. Dia tanya saya, ustaz, YaHanana makna apa? Haram, tak faham. Hak semangat tu haram, tak faham. Tak faham. YaHanana makna syok, makna beruntung. Nabi mai kepada kita ni Pak Long, nak tunjuk mana jalan bawa ke syurga, mana jalan bawa ke neraka. Tu yang kita puji, apa salahnya? Lah ni orang dah minat qasidah, kira bagus lah tuan-tuan. Kira bagus lah orang minat qasidah. Anak-anak muda ni adik depan. Dia dengar YaHanana. Ha, bila? Maklum dia dengar YaHanana. Hei. Kok dia nak tuan-tuan, Taik Ketum Pon Minat. Sungguh, ha? Saya tak mohong, ha? Saya nak mohong pas saya ustaz. Taik Ketum Pon Minat. Apa hidung ketum pakai boxer, ha? Baju orang tak pakai. YaHanana, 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 YaHanana. Kita kata Pak Long, kau pergi ketum YaHanana. Dia kata kukuk berkat ketum ni, dia kata tengkorak dia benda haram berkat. Boh langgelah YaHanana, YaHanana. Minum seguk. Dia mula pening sikit lah. YaHanana, YaHanana. Boh lagi dua gelas tuan-tuan, dia pening terus, tukar terus. Banana na, banana, tukar terus. Ni Nabi Mat, pujilah Nabi, apa masalah dia, seronok. Kita kalau Perdana Menteri Mat pun kita seronok. Perdana Menteri Mat tamat 9. Oh dia, duk babas Perdana Menteri. Satu Malaysia. Satu Malaysia, kan punya negosi satu Malaysia. Syok. Dia bukan Nabi Mat kita tak boleh puji. No, dulu tengok di Madinah ketika mana Nabi berhijrah, orang sambut Nabi seronok. Talal badru alaina min sani yatil wada wajab syukur alaina mada'a lillahi da'. Orang puji. Mai dalam bahasa Melayu dia puji. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu.
kan pasti mengalir air mataku karena pancaran ketenanganmu. Nampak? Sambung ke berhenti? Eh, sambung ke berhenti? Sambung, sambung baik ah. Sejam 5 minit dah tuan-tuan. Ha, sak yang masalah eh. Ya Rasulullah ya Habiballah, tak pernah ku tatap wajahmu. Uji Nabi. Ya Rasulullah ya Habiballah, kami rindu padamu. Puji Nabi. Ada orang puji Nabi dengan qasidah. Salatun bin salamil mubinin linuqati ta'inin ya gharami. Orang puji. Baguslah tuan-tuan pada duk nyanyi lagu merapu, lebih baik qasidah.